Merdeka! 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 Tuku memang berhajat untuk peristihan kemerdekaan dilaksanakan, diumumkan di satu kawasan, di satu tempat di stadium di mana dihadiri oleh ribuan rakyat bagi meraikan peristiharan kemerdekaan. Pada 1956, Tunku bersama-sama dengan pegawai eksekutif perundangan tadi telah melawat beberapa kawasan untuk dipilih sebagai tapak. Salah satu yang menarik minat Tunku adalah di Bukit Petaling ataupun Coronation Park. Walaupun mendapat tentangan daripada Maxwell pada itu, Maxwell itu ialah ketua legislatif komiti itulah. Dia tidak bersetuju sebab kawasan itu dia tengah Kuala Lumpur. Jadi bimbang nanti menjadi satu halangan terjadi apa tu kesesakan lalu lintas. Tapi Tunku berkeras mahu juga tapak tu jadikan pemindahan untuk stadium. Dapat kepada Hasan. Masih lagi Hasan. Cocok Hasan. Hasan Yungjung mengejar kepada James, peluang untuk James. James, gol! Gol! Selepas pada Perang Dunia Kedua, satu stadium yang pernah digunakan untuk acara bersukan, khususnya bola sepak di Stadium Jalan Ampang itu telah rosak akibat dibom lah oleh tentera Jepun selepas Perang Dunia Kedua. Di mana kalau nak dibaik pulih mengambil masa yang lama dan kos yang tinggi. Jadi Persatuan Bola Sepak Selangor bersama-sama dengan Persatuan Bola Sepak Malaya pada masa itu telah mendesak atau memberi cadangan supaya kerajaan membina satu stadium yang berbentuk profesional sebab untuk mereka menjalankan aktiviti khususnya acara bola sepak. Beliau ialah Stanley Edward Duke, seorang arkitek dan juga engineer atau jurutera asal dari Amerika Syarikat yang bertugas di Jabatan Kerja Raya Malaya. Dan beliau juga selepas pada tahun 1961 nanti dilantik sebagai pengarah Jabatan Kerja Raya untuk Malaya. Binaan dia tu seperti amphitheater, maknanya memang mengikuti standard stadium luar negara, stadium di England, stadium di macam Maracana di Brazil. Bentuknya seakan sama, cuma Maracana dia tinggi sikit. Pembinaan itu sangat drastik, maknanya mengambil masa yang agak pendek dan kejayaan pembinaan dia itu dijalankan dengan begitu teratur dengan perancangan yang agak rapi.
memperolehi anugerah tersebut, Stadium Merdeka ni mengalami beberapa proses renovasi pengubahsuraian pada tahun 1981. Sebelum tu 1972, 1981, 1989 sebenarnya Sukan C. Jadi dengan pengubahan tersebut tidak melayakkan Stadium Merdeka mendapat kapitan tersebut sebab dah diubah daripada bentuk asal ataupun ciri-ciri asal kemerdekaan. Jadi pada tahun 2007 dijalankan satu proses pengubahsuraian balik kepada bentuk asal oleh pemilik asal daripada syarikat PNB. Ada syarikat anak syarikat yang dilantik untuk mata-mata menyelia dan menjaga Stadium Merdeka. Tu mereka renovate balik Stadium Merdeka daripada yang dah direnovate kepada bentuk asal semasa kemerdekaan. So daripada bertolak dari situ dianugerahkanlah oleh UNESCO anugerah tersebut. Kita harap meletakkan Stadium Merdeka itu di bawah satu akta yang dijamin oleh undang-undang perundangan, tidak akan dilupuskan Stadium Merdeka di tapak tersebut untuk didirikan satu bangunan lain yang lebih komersial